found my limit. The pull toward disorder is relentless. I'm gonna play with my lama in. Lama juga. Dalam pau, dapat orang. Dapat orang? Siapa juga? Nak kita nak accept. Nak kapi. Siapa kau suruh kau mula? Apa? Siapa kau suruh kau mula? Kumpul lah. Wake up, Mika. Pergi kau tak? Pun lah. Ada dekat tiang tekstil dekat kita saya. Cuba dia. Next ring isn't close. Check your map. Kimma, tau ya jauh. Attention. First blood. First blood. The cycle has begun. Purple. There's a new kill here. Just another insect, if you ask me. Tak biasa yan, aku nampok yan. Placing gas trap. Aduh, nampak kan. Placing gas trap. Tembak. Light ammo. Huh? Heavy ammo, light ammo. Ubi, yalah. Oh, nice. Come on, KP 2020. Open all that. Dah. Itu biasa lah, back set dah tu. Ya lah, ya memang set dah lah kita. Banyak yang kaget dia juga. Kami memang tahu ke lah. Nak ni kan tu ni kan angkat dua asal tang dulu. Tanggal ada direct di sial lah, tidak gagal empat lain. Dah bikin, bikin bodoh. Backpack here, level 1. The ring retracts in 1 minute. Sure, sure. Hey, why did I get that paper? Why did I get that paper? Hey. Man, let him. Let Mac. If you don't got Robert Mac, you need to move. Extended light mag here, level 2. That's mine. Thanks. Tower, sir. Not zone. There's a jump tower over there. Wrong for me. Yes. The one. Yeah, they look wrong. The wrong for me. Oh, the wrong car. The door to cut it. There's a jump tower over there. Ring moving. We can check out here. Extended heavy mag here. Understood. Level 2. Ini Paulo, bunda Paulo. Alas, aku nak pergi apa? Pergi apa?
pasok lam lam gua ga. Bawa. Satu poin tak. Kalau mungkin dia masuk. Sudah kita masuk. No. Aku sudah heal juga aduhan. Tapi aku dah noya apa mata. Finish. Consult your maps. Empat. Awas sikit kan. Si Oni ke benci dalamnya. Recharging shields. Kem sana nak. Di atas kamu dapat ke? Kamu dapat. Selalu orang lah. Dapat di atas. Ah, oh lagi. Level 3. Ambil baju baju shield lagi, again. Nak baju tu ah. I retract that. Body shield here. Level 3. I need it. Again. Ni tu. Phoenix kid here. I am okay. Go heal, take your knee. Dah, dik. Man, that ammo. Huh? That ammo. Mira, light ammo. Check it out. Open up light in here. Thank you. Name it, Kyo. Come on, give it to Papa. Get the hell out of my dad. Standard stock here. Level 3. Eh dah aku sebab tu okey aku ke pergi per dengan ni. Oh, aku jumpa je lah. Ni mek kau. Eh, ambil mek kata. Eh. Oh, mek ada tak ni? Body shield here. Level 3. Atas sudah saya dah pergi. Eh, ni hebok kan. Energy ammo here. Okay. One minute to ring close. Gotta hop up here. Not too far, but we should hustle, guys. Phoenix, get here. I suspect we will find something here. Barrel stabilizer here. Level 1. Peda, cool, shotgun. Heavy ammo here. Run. Run, panaja. Thanks. Maju ko yen. Nananana yen, battery yen. Eh, ah, battery yung ko. Shield battery here. Charging on my shields. Attention, delivering
care package. Must go up faster. Yo, we should death check out that care package. Overlook ko na. Aku dah madah. Overlook ko. Sial lah. Attention. Overlook ko. New kill leader. Heads up. Hostile spotted. I hear ya. Wangi kami. Gotta hop up here. Turbocharger. Wala dah, wala dia. Cuma slow ni. Nang slow ring tu. Nah, tempat ni pis. Ya. Tempat ni pis. Wah, kena empat balai ya. Bali. Dah mau Paula saya dah. Saya dah. Padi saya dah saya rasa. Wah, bang semua bang Paula. Habis kita. Bagus main jauh ibu nak pergi siar dulu. Kayaknya musim tapi tak. Ya. Ya, oh, 10 squad tinggal lah. Tuan 3 lah, ring nombor 3 lah. Ya lah. Ya, kau pun overlook lah. Ya lah. Ya, wadah siapa kau nak... Oh, ni kena tembak. Dah ada orang overlook. Memang ada. Bagus kita min tunggu lah kata kau. Tunggu lah. Cuba masuk olok lah. Cuba masuk olok. Sebab squad gila lah. Oh, 25. Give me a sec. Ekor dekat aja lah. Kalau tak. Ya lah, cepat jauh. Kau jauh habis kau. Itu kita cepat. Apa? Kita. Dah habis kah? Ring closes in a minute. Munya dah habis, boleh je mo. Munya belum habis, apa nak kau jemur kau? Thank you. Main lebih bukit aman. 45 seconds till ring close, amigos. Ya, Mekia. Coba kau ping, Mekia. Let's go over here. Kelak kau aja. Very well. Thirty seconds until the ring closes. You like cutting it close, huh? I take that. Oh, sudah. Siap no ya lagi. Eyes up. What do you think is over here? Final kasi tu, bahian. Ada nemu Paula. Noya. Lurunya sikit. Those care packages likely shift the delta in our. Bring down some destruction. Subject over there. Place the gas trap. Ah, kamu ya, kaya. Akan saya lagi. Ada atas ya. I have a subject in view. Tak sniper tower. Taking fire. Kena you are. Placing an independent. Kalau gila mahir kan. Kat situ eh. Oh asya. Oh. Kau ni kam eh. Hitting the eject button. Ada orang. So cover for my brothers. Ada orang. Min, saya masuk. Healing up. Give me a sec. Cuman,
Nag-pet cam sa doon. Engaging! Charging up my gas trap deployed. Independent variable added. So I'm gonna go solo. Grenade! Go, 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 go! I still see him. Maxa push my man. Don't shield up. Recharging. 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 Healing up. Give me a push. Oh, give me a push. I'm gonna push. Daño con si tienes y vamos a so. My vision is clear. So que ahora la muerte. Umas todo de ticket atas calle. Umas hitas todo de ticket atas calle. Ya tujuh, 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 tujuh. Ada lagi eh, man. Ya, ada lagi. Ada battle cell lagi. Battle cell lagi sih. Lu igek ya. Ya jalah. Healing. Ah, this is taking too long. Recharging shields. I suspect we will find something here. Medkit here. Mikia. Two enemy squads left, brothers. Yung latang. Watch out, I'm opening the sky. Placing gas trap. 45 seconds. Are we good? I need shield. Atas aku, atas aku. I need help. Oh, dan yung orang luar. Land. Yeah, for the gear. Se fue la botiga, ok. La guita se te quien. Ya, ya. Hola, wey. Se da un lee. Acu, ambi dead box. Tase de bat, la clara te sepa. No te va. Ok, la. Ini macam tu. Ada. Hmm. Let me invite friend. Ready man? Dah. Love. Dah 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 dah. Ya fikir kau dah nak yang mbak chat dah. Dah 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 dah.
Kasih budget. Eh, Fik. Lo, Fik. Fik. Remote play. Aku nak atur yang tu. Remote play. Afiq dah stream juga. Afiq, kau stream juga kan? Apa kau punya ni? Kau punya YouTube ke kau guna Twitch? Apa nama kau punya ni? Channel. Alah, takkan kau tak tahu. Afiq. Streamer. Rapat ke? Oh, Afiq streamer. Oh, kau tengah live sekarang. Okay, subscribe. Subscribe and like. Memang. Sambung lah. Sambung. Si. You must understand, death is the true test. Let's have fun, friend. Introducing your champion. I just do the job. Main rank Afiq. Pergi tempat tayar aku semalam. Mana-mana? Ah ni Afiq nak bagi tahu kau tempat rahsia. Rook spawn over there. Tempat rahsia. Kalau kau main solo, kalau kau main dengan orang jangan bawa orang lah, nanti orang tahu. Sebab berapa kali main dah memang guarantee purple. Hah? Menang? Tak, baju shield. Guarantee purple. Purple ataupun gold. Alah, tak ada. Satu je. Shot a cargo bot. Tapi itulah memang ada apa? Apa bunyi tu? Oh, bunyi dia. Apa yang tak yang? Mira, body shield here. Level 1. Chok. Chok, okay. Zip line here. Let's go this way. Thanks. Dekat situ Fik eh. Might be something good this way. Kalau kau main dengan orang kau random, jangan beritahu je. Yang begitu kau cakap lompat dekat atas tu, tapi kau solo lah. Memang 50%. Mana 50%? 100% memang ada satu. 100% memang ada satu baju purple. Berapa kali main dah. Pergi atas sekejap. Atas tu kau dah pergi, Bik? Belum. Kat ni. What do you think is over here? Kau ada tak follow channel kita orang kat FB? Ada. Aku ada. Ada. Jadi aku dah subscribe kat YouTube kau.
Kau tak tak promote ke Fee? One minute before the ring closes. We have time. Kau tak promote ke page kau? Contact with hostile. Opening fire on the enemy. Consult your maps. Bluff it, bluff it, bluff it, bluff it, bluff it, bluff it. The ring is in close proximity. Less than one minute. Kau pun dah macam streamer. Main nombor. Kat atas ni ada rifle. Stun scope. 30 seconds remain. The ring is nearby. Tak ada pun dia, Fik. Dah mati eh? Oh, ada macam rifle ni. Sniper banyak atas. 10 seconds remain. The ring is close. Mana dia? Show off. Show off. All things die. Even champions. Dying outside the ring would be pointless. Target spotted. Lah, kau orang belah sana. Alamak. Enemy spotted. Apa? Ada cara rifle tadi kau tak ambil? Attention. The kill leader. Woi, kau pakai TV ya, Fik? Kau pakai TV. Taking fire, friends. Taking fire. Memang. Firing. Care package being delivered. Ha! Hitting the eject button. Care package. Sweet. Reloading. Tak ada shield lah. Giving my shields a recharge. Oh. Enemy spotted. Dia kena ni. Someone's out there. Dapat, dapat, dapat. Down to subject. So not reloading. Oh, push, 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 push. Take a deep breath. My vision is down, go down. Dorang, dorang, dorang. Ha, push dia. Next ring is far. Victory is. Masuk ini. Aku tak ada heal lah. I am repairing myself. Charging shields. Syringe here. Using meds. Come on, come on, come on. Thank you. Administering medical. Happy to help, friend. Ah, barang pelik-pelik aku nak buang lah. Aku ada tubuh saja. Ah. Energy. We should gotta hop up here. Ah. Turbocharger. Bukan kau orang ke? Bukan Fair. Kau? Kill leader. Bunyi ke? Sik, kill leader. Kill leader tak tahu. Engkau apa kill? Kill. Kill. Engkau lah. Engkau lah kot.
Ring is in close proximity. One more minute. Kong jam pergi mana? Tanya. Alah, tempat paling sial. Charge rifle here. Charge rifle lagi. Ada. Got an enemy out there. Wait. Down. No. Reload. Giving my shields a recharge. Oh, you ain't up on you. The enemies are shooting at me. Tossing thermite. Let's move this way. Recharge your shields. Dalam ring kan? Mana orang kat belakang tu? We find ourselves inside the next. I am taking fire, friends. Recharging shields. Reloading. Lo. Yang ni dah lo. Yang ni lo. Repairing my damages. The rewards in that care package could be a deciding variable. Paksa guna single ni. Wake, dia wake lah. Reloading. We've got trouble. Throwing thermite. Reloading. I am taking fire, friends. Recharging shields. Oh, Yen, menajak Yen. Kau makin apa nama? Discount ada hop up tapi pakai single jadi semi auto. Apa? Semi auto. Apa semi auto apa? Pasti kena wingman. Shields are recharging. I am taking fire, friends. Throwing arc star. Giving my shields a recharge. Oh, diorang buang kita punya ni ah, resources ah. Yalah. Firing. More friends are coming to kill us. There's an enemy over there. Giving my shields a recharge. Independent variable added. Target over there. Ooh, you're wrong. Hello, Gato. Subject identified. My vision is clear. I have a subject in view. Firing! One more minute, amigo. Rings right there. So close. Look at that. Reloading. Oh, yeah. Dah banyak break dah. Kita high ground. Kita bukan ring. Zip line here. Energy ammo here. Kejap. Tunggu tu. Okay, 10 seconds to ring close. Let's go. I saw someone and I don't think they're selling cookies. Dikoy. Aku tak ada ammo lagi lah. Rumah apa? Ini banyak ni.
Eh, Mof lah. Kat bawah ni ada orang mati kot. Heavy ammo, body sheet, backpack here. Level 2. Charging shields. Kat mana dia orang? Tak tahu. Healing. This is taking too long. I need help. Help? Ya Allah, aku ada satu ke. Ni, help. Banyak, banyak. Bungak ni. 6.15. Getting shot at. Di kat atas ni. Enemy spotted. Far. Heard that. Yang dua orang tu lah kot. Yang lifeline dengan apa? Let's go this way. Recharging shields. Kat sana lah. Kat sana ni. Tak gini. Ni ha, ada ni. Ni. Kat mana? Ring. I am taking fire, friends. Pakai bawah ni. Buka bawah ni. Ni
begini. Kenapa ada kat rakan tu ah? God. Kau save dulu Vic. Dia nak dekat kau tak dapat sebab aku punya ni ada. Ada dekat depan tu. Okey. Itu ah. Oh, damage besar. Enam ya. What the hell? Championship is ours. Entropy is the natural order of the universe. I simply catalyze the process. I don't push the envelope. I shred it. This is your champion. This is your champion. Dia dua orang je tadi. Gampang betul. Kita push tadi. Pergi tempat tadi je. I say we land here. We should land there. Looks like fun. Ambil kau lah Fik. Kau ayam tambatan. Kau dengan Demon Kratos. Kau dengan Yen. Road to 700 kills. Okay, last two. Ah, last two? Yeah, baby! Don't fight that last two. Oh, you want to pick? Wait, there's your one gives it to the idiot. Aku tak ada weapon. Easy kill.
mission is clear. Finish. Bro, satu. Finish clear. Satu lagi atas, satu lagi. Satu lagi. Know your place. What happened? At the bottom of the food chain. Using grapple. Aku tak ada ni. Ya. Tunggu-tunggu, dia nak ambil banner kawan dia. Saya dah peluru, Yen. Apa? Aku dah heavy tak? Aku... Heavy dengan light. Energy. Light. Ah, boleh duduk-duduk. Mana? Ada. Duduk-duduk, dia kat sana ni, Kut. Mana benda dia kawan dia? Aku nak pasang trap ah. Pasang-pasang lah, man. Pick. Weapon pick. Aku nak satu. Wah, aku gila aku satu. Placing an independent variable. Gas trap deployed. Delay macam mana? Weh, dia datang weh. Okay. Tak, kasut aman. Aku on the way. Aku sedap dah peluru. Aku sedap peluru. Tak ada peluru. Lo. Ah, dia memang ambil kawan dia tu. Mana? Dia dapat lari, tak dapat lari ni. Heads up, we are not alone. 1 minute until the ring changes. We killed the last member. Good work, team. Tak, aku nak team back dia tu. I'm the new kill leader, Excelsior. Tak ada kotak pun tak ada. Dah semua mati. The ring isn't very close. 45 seconds. Shield battery here. Nanti kalau main random nah, jangan bawa dia ke sini kita ya. Light ammo. Dibs. Supply bin here. Pergi atas jap. Kau dah ambil tu. Weapon. Might be something good this way. Ingat part tu, kalau main random jangan bawa. Belah lah, pergi sini lah. Dying outside the ring would be pointless. Must go faster. Aku 17 sih. Afik, Afik. Pergi atas ni, ambil baju, ambil baju. Level 3. Fresh. Thanks. Oh, jauh eh. Saya dah pergi awal ni, kat awal. Jom kat bawah tu. Kacau, jom. Subject in view, far off. Eh? Dia tembak cargo bot. Mana dia? Ring gen. Bagus ibu gen. Sebelah. Tengok ni lah. Dah kat mana? Sebelah. Let's go over here. Dapat kah? Looking for sniper optics. Masuk dulu.
Nosotros gringo, nosotros gringo. Pete de gringo. Don't worry, it won't slow you down. Ya Allah, aku tak ada healing lah. Jom naik atas. Cepat. Supply bin here. Kita kena pergi gerak awal ni. Masuk ring tu, ring sampai jauh. Tak dapat apa nak pai. Level 3. Open optics here. Close range. Dibs. Sudah. Epic. Down dah dia. Gampang tu. Dua down. Apalah nasib. Negatif. Entropy is the natural order of the universe. I simply catalyze the process. Come on, what are you waiting for? Let's do this! Come on, friend. Time to win. This is your champion. Yen. Senang kah? Apa nama? Sharpen? Window kah? Window? Window. Window filter. It's the season opening. It's What's really fun here? To do stuff. You know what I look like? I love this part! Right click kah? Window. Set a filter. Add kah? Sharpen lah. Source add. Okay. Ada not plus lah. Kan? Berapa kali dah pergi kat sini? Going to explore here. Round 1. Beginning ring countdown. Next we're going over there. Victory is further still. Attention. First blood. First fatality. Let the games begin. Apa?
Itu nama rezeki. Bukan rezeki lah, champion dalam tangan lah. Kalau tak dapat kena hack ah. Alternator here. Ah, ambil. Body shield here. Level 1. Select fire, heavy ammo. Select fire, heavy ammo. Ah, heavy ammo. Barrel stabilizer here. Asal kau tak ambil? Ni light ammo ni. Light ammo here. Thank you. The ring retracts in 1 minute. Johan. Johan, boleh tahan tak? Pergi ke kita. Kalau tak okey lah. Kantor je. Guna jam tower. The ring is quite far. There's a jump tower over there. Kalau sangat pakai trainer. Kantor je. Trainer emang. Buddy, buddy. Oh. So kita pergi sana. Kita guna ten track tu. What do you think is over here? Belum loot lah ke tapi. Ha. Gold weapon. Hit the ejector seat. It's go time. Apa dah loot dah? Dah kan? Ambil Eman. Ambil apa? Oh dah loot. Dah loot dah, kosong. Apa kau buat, Ufik? Jom tumpang, tumpang ni, tumpang ni. Pakai tapi ni. Pakai tapi. Ufik, jom Ufik. Kena tinggal lah kau. Aku cuba menghentikan ni. Dapat, jom. Kau Pathfinder. Aku dah turun, aku ambil loot sana. Berhenti lah. Mana mana nak kiri kanan. Apik, apik, apik. Okey. Okey, tapi.
Ito yung jump na kasi niyan, tiyan. Refinery, refinery. Let's go over here. Kau bentikan ke? Kau bentikan. Jalan ke? Jalan. Dah kau hentikan? Kau ni dah kebah. Kita stop dekat ni, refinery tu. Okay, I'm jumping. Havoc here. Alamak. Let's explore this way. Ada. I am taking fire, friend. Kau ni. Here I go. Hustle right here. Firing. Reloading. I have been downed. Gas trap deployed. Ala. Subject spotted. I have a subject in view. Ada orang lain. Spotted one. Too slow. Spot lain, ada spot lain. Tak demo ni. Belakang pula. Energy ammo here. Energy ammo here. Fuck you. Ke demo aku 20 ya. Up and ready to burn. The J
championship is ours. If I may be honest, I find death fascinating. Nyalah ba, mungkin turun ring bang, malah baba. This is your champion. I don't relish the title. I relish the kill. Looks fun over there. Vámonos! ¡Olé! Heard that. Hello? Hey. Hey. Okay. Rumah kita sekarang. Cepat tu kita. Kill leader appointed. Got a weapon? Watch out for the new kill leader, friend. Got a weapon. Got a weapon. Push. Lalu heavy. Got a wingman. Salah jalan lah pula. Shield here, level 3. Here I go. Oh, damn it. Yeah, I could use that. Oh, legging aku pun ya setting. 60 seconds until the ring closes. No sweat for me. Can you keep up? Mana lah? Setting stream. Alternator here. Apa nama? Stream lab. Jangan cakap abang tak payung, Vic. Peacekeeper here. Kalau kau main sorang-sorang lah. Syringe here.
Wing Yo. Sebelah. Yo, we should def check out that care package. Light ammo here. Attention. Thanks. New kill leader? Not for long. Extended heavy mag here. Level 2. Shield cell here. Thank you. Light ammo here. Thanks. Yeah, yeah. Barrel stabilizer here. Level 4. Thanks. You're welcome. I love you too. Kau bagi aku kan. Ring. Jomlah kita cawang. Let's explore this way. Damn. Level 3. Using meds! Come on, come on, come on. Administering medical aid. Oh, man. Using grapple. It looks like people have been there. The fight ke depan. Target spotted. Kat tepi ni dia. Kat tepi, kat tepi. Dekat ni. Just spotted someone out there. See someone out there. Kita rapat sikit. Tu heavy 36 ni. Mana lebih tak? Sakit. Okay, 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 okay. Pergi dah. Supply bin here. Bunyi kat depan tu. Okay. Backpack here. Level 2. Gas trap deployed. Oh, dia buat buat dia ni. Dia buat apa? Take a deep. Dia kata kata atas. Atas. Dia kata tu. Placing gas trap. Atas kawan. Atas kawan. Oh, kau tua. My vision is clear. Another
Ni dito yan balam yan natin. Bakang gawin yan. What the hell? Itulah nasib. Ah, gitu, pakai gitu. Hey. Aku tak nak lah ambil baju. Korang nak ambil. They call this place secure. We'll see about that. What are you waiting for? Let's do this. I'm not afraid. I'll never be. It's a fine line. Avoid death as closely as possible. What to 700 kill? This is your champion. By the time you see me coming, I'll be going, and you'll be gone. As the Dark Master, I'll lead us to where we play the most live. We were prepared. Maybe tomorrow. Got one here. Watch out, I'm very skilled with this grapple. I feel most alive when rapidly approaching. Kau pergi lah, kau pergi, aku tak nak. Kau nak Oh, kak awal. Pahal, jauh. Gini. Oh, jauh habis. Hujur. Jauh gila. Kak awal. Loot on the way lah. Oh. Loot sambil, jalan sambil loot lah. Attention, first blood. There goes the first. They'll get the rest.
No. Acá está, acá está. Oh, un pai. Cabón, ya están, cabón, ya están. Cabón, ya están, vamos. Subject deceased. Oh, you ain't messing around. Let's run down. Let's run down. Sorry. Forget that. The Phoenix kid here. Sorry, they're here. Adding an extra pair of eyes. Okay, we need to move. I'm ada heavy lah, heavy. Heavy? Ah, heavy. Heavy ammo here. Shields are recharging. Alah, mana ni heli? Heli. Yeah, backpack here. Level 2. Gotta show. We go check out. Let's go! I see Zelda. Heavy ammo here. Save that for me. 45 seconds. Recharging my shields. Charging on my shields. But you don't also so move with the hand. Heavy ammo here. Charging shields. Come on. Lama tak guna ni, apa? Signaling my drone back. Pakai ni apa nama sniper yang overpower longbow. R301 here. Mana helmet ni? Eh, baju. Save that for me. R301 progress. We are all outside of the ring. Jom. Ring jalan lah. Jauh gila ni. Mencari baju. Tak ada baju. Eyes in the sky. Care package coming in. Okay. Apa dia bunyi ni? Ada orang Bloodhound. Apa? Attention. Zon. Has been eliminated. Zon. They got the champion. Ada orang belah kiri tu ada bang. Dia orang dulu masuk dulu.
Belakang belah kau lah. Oh. Oh, jauh kau. I've noted your appreciation. Yen, what are you? They're shooting. Yen, got to what are you? Firing! I got some bad guys here. Look out, grenade! Obvious. Only you and me now. Backing out of my throne. I'm good to go. Come on, get out of here. Get out. Ya, tinggal. Geng. Sayang, poin dah banyak lah. Bau dah pan bau. Ini dah pan tu. Kedung dah nyokan trap bah. Cuba. Bahaya kan? Dah nak sampai lah. Eh, si. Mungkin kau mau suruh Afiq ambil. Afiq. Kau ambil Afiq. Ambil Afiq. Gas trap deployed. Tak, kau guna, kau punya tu. Ambil tu. Dah ambil ya? Placing gas trap. Gas trap deployed. Tak, mana? The ring's close, 45 seconds. The pressure is accelerating. Ada orang kat belakang aku. Okay, mak tu. Hey, beacon dekat kau aja. Dia salah dah orang. Ah, tu. Got one of the subjects spotted here. Activating EMP. My drone has been destroyed. Blah, Fik. Alah, ring kat mana ni? Blah, Fik. Gas trap deployed. The ring moves in 10. Tengah, dekat factory tu ada. Explode. Semua ni kita menang. Placing gas trap. Independent variable added. Ada orang lah kat aku ni, Fik. Dia pecah. Dia empat. Kimak betul lah dia. I see an enemy over there. I can use the weapon. We let Fik. Topic. Round 3, beginning ring countdown. Kau ambil respawn weekend tak? Satu lagi ya. Man, kau sih sempat tu man.
go over here. Sadar kepala aku. Belakang kau. Apa yang tak sadar? Tenang. Aku tu perhal semua juga saya lagi ni. Dok lain tu ah. Yalah ya, pada. Janganlah. Cepat selalu dok ya. To cheat them. It's a fine line. Avoid death as closely as possible. I am ready. I hope you are too. We are freaking live. Let's go. Introducing your champion. I'm quick, and I'll finish this. Eeny, meeny, miny. How about there? Yeah, good. Good man, looks like Bob. Do some research. That's wrong. One, two, three squad. Three squad. Let's skim them all. Let's kill them all. Flatline here. All right. Afik. Dibs. Memang ah. Here I go. Might be something good this way. Kau ambil ni, Afiq. Eva 8 here. The next ring is quite far. Jom, jom, jom. Tek-tek dia. Got our first worm food, compadres. Got a hope up here. Select fire. Cik, where are you? Kau mana? Kau mana? Kau mana dia?
Escobar, nak bunuh orang ni. Ah, tu. Kat atas. Kawan dia mana? That one's out for the count. Charging on my shield. Tu. I am taking fire, friends. Apa? Oh, okay, bawa fire. Kat mana dia? Kejap. Thank you. We've got 1 minute and the ring is full. Body shield here. Level 3. Ni baju biru, Vic. Ah, Phoenix kit banyak. I am repairing myself. Extended light mag here. Thanks. Level 2. You want to go what? Thanks. Combi Vinivi. Phoenix ambil. Get here. Ambil, ah. Thanks. Target shield. Come on. Attention. There is a new kill leader. There's a new kill leader. I need heavy just ammo. More insect, if you ask me. Standard stock. Done. Level 2. Kau tak ada pukul 70 ni. Kau nak? Kau boleh bagi sikit. Tak apa, sebab aku guna apa? Single. There's a jump tower here. Thank you. Your gratitude is acknowledged. Kita pergi. SMG here. Got a vault key. This will come in handy. What do you think is over here? Geyser. Jom. Boleh ambil lah. Lompat lah gue. Yang aku marking tu. Vault key sana. Ada orang kat depan rumah ni. Subject spotted. There. Copy that. Using grapple. Pergi vault key, Kosan. Pergi vault key. Ya, pergi depan terus. Gotta hop up here.
fix. Mira, body shields here. Level 4. Round 2. Man. Level 4. Venga, ayuda. Buenos días. We need to get inside the ring. Ay, voy fuera. Ayuda. Thanks. Me back, back. Back, back. Cepat, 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 cepat. Ni baju ni. What do you think is over here? Baju pick. Kau beg biru fik, bukan. Level 1. Alah. Tu ada baju dengan beg tu dalam. Helmet biru. Helmet here. Level 2. Thank you. Your gratitude is acknowledged. Extended heavy mag. Compadres, heavy ammo here. Dibs. Thanks. Shield cell here. Jom, tak mati, jom. Asal tak nampak. Thank you. You're welcome. I love you too. Kat atas, kat atas. Enemy spotted. Way out there like little cucarachas. Grab one. Eh, ada orang kena aku punya trap kat belakang. Yang pasti kat belakang kita ada orang. Gas trap deployed. Spotted one. We should go this way. Enemy subject spotted. Hari, hari. Ada. Tu. Target spotted. Down that one. Reload. I killed an enemy. Hey, kaku. Subject down. Charging on my shields. Shields are charging. Di belakang, kang. Subject. Kat belakang. Belakang tu, jangan. Jangan. Lari. Tuk hati tu. Placing gas trap. Masuk ring dulu. Giving my shields a recharge. A second one is coming. Oh, kat depan pun dia orang enggak. Masuk rumah. Repairing my damages. Placing an independent variable. Placing gas trap. Contact with hostile. Recharging shields. Dia orang kena tetap hati. Kita tunggu kat sini lah. Mana yang looting lah? Tak ada. Tengah tembak kan? Tak sempat looting. Sial lah. Dah gold 3G. Okay, serius. Aku tak ada serius. Sebelah kita. Dia datang. Thank you. Happy to help, friend. Gas trap deployed. Independent variable. I am taking fire, friend. Terrific. Recharging shield. Let's go this way. Gas trap deployed. Placing gas trap. Repair.
gas trap. Hostile close. The enemy are shooting it. I still see it. Gas trap to go. My vision is clear. Great. The ring is close. Less than a minute. Where are you? Yo, bla bla bla. Only 30 seconds left. We should go. Dere. We've got company. Getting shot. Placing an independent variable. I still see everything. Reloading. Independent variable. Fire on the enemy. Marmero, man. Aku down. Dia nak juri aku punya. Ah, kan. This makes you brave and no brave. Point south. Anu ani. Ha? Ya. Sudah ini balik tak? Oh, kan ngalu lah, tak ada hal. Dah hal lebok dah. Nice, nice. Oh, dah siap skin. From the ashes. Hujan lah. The winner's out there looking for you. Death finds a way. Let's have fun, friend. I'm ready. Let's get the job done. Let's rock. End up landing around. We drop it. 1, 2, 3. Dua orang akan berbunuh dulu. Kita tak ada orang kacau. Ambil apron, kacau. Tunggu jam. Tak nak kira. Tak nak kira. Sikit lagi aku jatuh. Kalau jumpa Paula punya ni. Where are you, Afiq? Thanks. Jom, patah-patah tak? Afiq, ooh. Afiq, mana kau, Afiq? First blood. First blood on the enemy. Beginning ring countdown. Next
No, John, quítate el casillón. O sea, ¿cuántas veces Mike? Ah, salida. Oh, yo voy a dar. Level 2. I could use that. Giving my shields a recharge. Mà đi ông cũng được, thế lại ừ. Chụp. Sao? Devotion here. You got hit too. Hostile over there. Copy that. Man. Oh. Nah, the pen go, pen go, pen go. Quick. Oh, purple, purple yan. I've been down. Contact with hostile. Kat atas. Contact with target. Yang hidup kawan, yang hidup kawan, yang hidup kawan yang. Cepat yan. Cepat. Ah. Oh, dah berhenti hujan. Kalau dia tak purple, mati dah. Aku ingat ni, apa yang race tadi dah belum knock lagi. Yok mau nikah lagi orang tua tu. Datang. Wah, dia pangkat wah lah. Eh, mata aku berair. Friend. Off the grid is the only secure way to go. There it is.
at your side and never quit. This is your champion. Remember this face. It's coming for you. I'll be leading the jump. Ni kau ke berlagu? Betul. Kau bintang kecil lagi. Alah, dia cepat. Tak, dia pergi kat bawah kita. Kita pergi kat sini. Beginning ring countdown. Attention, the champion has been eliminated. Putting an eye in the sky, they got the champion. Oh. Logged off my drone. Helmet, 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 helmet. Tak ada helmet je. Jom, tak kasih, jom. Helmet ku set dah tu. Shield battery here. Kurang gaya lah. Switching to drone view. Watch my back. Watch out for the new kill leader, friend. Jauh kan? Depan aku je. Got one of them. Far. The ring is close. 60 seconds left. They're far. I see one. Shot a cargo bot. Let's copy that. 45 seconds. Ring's just up ahead. I'm back. Logged off my drone. Helmet here. Level one. Ah, dua orang, dua orang. My drone has been destroyed. Alamak. Hostile right here. Getting some damage over here. Dalam dia, dalam rumah ni. Atas. Throw
Samuel, thanks for watching, man. Like and Samuel. Samuel, come on, Samuel. Lupa pula aku nak tekan ni, EMP. Sadan, main apa sadan dia? Ni tu. I hope I don't have to fight with that smiling robot. I was just kidding, he's fine. Everyone's fine. We're in this together. Remember that. It's time, Sarukaja. Introducing your champion. Mull up yourself. Jepun pun pergi ke Korea, gampang. Pak Mat. Ne? Ada bunyi orang terjun. Okay. Ha? Engkau ke? Sky, backing out of my drone. I'm good to go.
Okay, ya son tallado. Heavy ammo here. I need it. I see havoc weapon here. Gotta hop backpack up here. Backpack here. Double charger. Body shield here. Level 2. Switching to drone view. Watch my back. Backing out of my drone. I'm good to go. Level 2. Okay. I'm recalling my drone. Ah, maju man. Nih. Ini dalam soybean depan. Knockdown shield here. Level 3. Kumar. 45 seconds left. We are almost there. Hey, you, my friend, are very welcome. Adding an extra pair of eyes. 30 seconds. Ring's close. That ammo, aku banyak. Man. Backing out of my drone. I'm good to go. Form of it, 9. 10 seconds. The ring is basically light ammo here. I'm recalling my drone. Thank you. Ring, got a hop. Nothing's needed. Joke. I did take bribes, though. Optics here. Close range. Okay. Come on. I bet that care package has some sweet gear for us. Heavy ammo here. Calling in a lifeline package. Getting my eyes in the sky. Heavy ammo here. Helmet here. Shield cell here. Logged off my drone. Ada orang lah dekat depan. How about this way? Dah, ada orang tembak pun. Orang di sini apa? Let's check it over there. Ring kah? Kan, kan, kan. Ring dah hangat dah? Let's check it over there. Signaling my drone back. Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see. Shield cell here. Big. You're hanging big. Might be something good there. Backing out of my drone. I'm good to go. Round 2. Beginning ring countdown. Patch you into my eye in the sky. I'll let you know what I see. Setakat ni clear lah. Champion eliminated.
champion, huh? Backing out of my drone. I'm good to go. Okay. Man, I'm so good. Shot a cargo line. Again. Look down shield here. Level 4. Me. Engkau ambil sebab engkau kalau mati hilang. Oh, lah ambil. Ha. Ah. 45 seconds left. Switching to drone view. Tak ada senyap dekat sini. Tu. I'm back. Logged off my drone. Decoy. Tak sampai lah. Tu ha. Prepare yourself. We have an enemy. Ground clear. Switching to drone view. Watch my back. Dia orang datang lepas ni. Kita camp stop. Yalah. Kem sini. Kem. Orang. Alright, frag out. Mana kau makan? Enemy spotted. It looks small. Kat bawah tu. Throwing out stuff. Hey. Siapa nama kau, Yen? Spot lain dah. Ada spot lain dah. Belakang. Oh. Dekat tempat tegak tadi. The old sing eye. Dengan sikit. Okay. Logged off my drone. Pitching into my eye in the sky. I'll let you know what I see. Heads up. The EMP coming in. Not the good kind. Drone our star. I'm getting hit. Ni. Oh Allah. Dia guna ni. Beginning ring countdown. Fake. Sekarang dah tak dapat guna tu dah fake. Cepat. Tak dapat dah. Yang kau dia buka, guna EMP buka tu tak dapat lagi dah. Fik, kau masuk zone ni Fik. Jangan ambil. Ambil ranking dulu. Ambil ranking. Kau cabut je. Blah. Blah. Ambil placement. Kau tak dapat selamat kan? Ambil placement je. Kau masuk lah. Biar dia orang. Dia kat atas kau. Kau bawah. Dari kiri kau tu. Kau ambil placement je. Belah lah. Masuk dalam. Unyik lah. Masuk dalam ring tree lah tempat. Masuklah tengah sikit. Masuk ke dalam sikit. Gila, 3-3 bantai aku guna ni. But I'd be something good there. Never mind, forget that. Patutlah mati.
Not bad. If I didn't have to kill you, I'd hire you. I gotcha. Woo! All right, now that was really something, really. That took a lot out of me. Tak. Bukan minang, kita nak ambil placement. Placement. Ambil ranking tu. Kau tahu placement ranking nombor 1 nombor 2 tu. Ha. Nombor 2 lah. Kalau dapat menang tu. Tu. Already inside the ring. Nice. Care package being delivered. Senyap. Senyap. Biar. Kau senyap je. Biar. Tak payah lah. Kau dah lawing kan? Ya, dia yang berbunuh dulu. Sembunyi dalam spy bin ni. Ha, sembunyi dalam spy bin. Ada orang kat kau. Sembunyi dalam spy bin. Masuk dalam. Jing, ni belum jalan. Dia fight ke sana, kau lari. Ha, dia fight tu, kau lari. Dia dengan fight, kau lari. Capek dalam sikit. Wah, dekat tu. Depan kau tu, depan kau tu. Pakai je special. Alti kau. Dia kat belakang kau. Kat depan kau orang. Pakai je special. Special. Oh, kau ada goal. Kau masa dia tembak pada kau guna special. Kau belah. Okay, aku dah. Okay. Ha? Last game. Cepat kan? Denyek lah. Kau ambil. Kira. Perfect. Bye-bye, Vic.